Kementerian Perdagangan Dalam Negeri, Koperasi dan Kepenggunaan dan beberapa kementerian dan agensi berkaitan akan menubuhkan satu jawatankuasa cas perkhidmatan menjelang penghujung bulan ini. Ia berperanan untuk memantau restoran dan hotel yang mengenakan cas perkhidmatan tetapi tidak mempunyai collective agreement CA antara majikan dan pekerja. Menurut menterinya Datuk Sri Hassan Malik, selain KPDNKK, jawatankuasa itu juga akan turut dianggotai Wakil Kementerian Kewangan, Jabatan Kastam, Kementerian Sumber Manusia serta Kementerian Pelancongan dan Kebudayaan. Cas perkhidmatan yang menjadi isu beberapa hari dan kita di pihak kementerian telah pun menubuhkan satu jawatankuasa cas perkhidmatan ini yang mengandungi ahli-ahli daripada KPDNKK sendiri, Kementerian Kewangan, Jabatan Kastam, Kementerian Sumber Manusia dan Kementerian Pelancongan untuk kita pergi to the detail. Apa masalah dia? Suasana dia? Cas perkhidmatan ini sebenarnya ada kesannya kepada pengguna dan juga kepada pekerja di hotel-hotel tersebut. Kerana ini mungkin kita dulu terlepas pandang, cas-cas yang dikenakan itu adalah sesuatu yang seharusnya kita kena lihat balik dari segi regulatory framework ataupun peraturan perundangan untuk pelaksanaan kawal selia ini akan kita tentu, kita bincangkan supaya sesuatu dasar baru, keputusan baru dapat kita laksanakan. Jawatankuasa khas itu juga ditubuhkan berikutan banyak aduan daripada badan bukan kerajaan NGO kepenggunaan berkaitan isu-isu kutipan cas perkhidmatan sebanyak 5 hingga 10% yang dikenakan industri perhotelan dan makanan serta minuman terhadap pengguna. Cas perkhidmatan berkenaan kini dibimbangi akan digunakan secara berleluasa demi mengaut keuntungan dan mengelirukan pengguna selepas pelaksanaan GST April lalu. Cas perkhidmatan bagi industri perhotelan adalah tetap pada kadar 10%, manakala kadar cas perkhidmatan bagi industri makanan dan minuman bermula daripada 5 hingga 10%.